ampa apa. Mai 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 masuk ni. Dia duduk ada dalam minum kopi. Mai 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 minum sekali mai mai mai. Assalamualaikum. Ya salam. Oi Zak. Result dah keluar dah, result SPM. Hang teruk. Aku tempat teruk. Betul kan apa cerita ni? Alah, hang teruk. Hang semua fail. Fail semua. Biar betul. Betul kan apa tengok ni? Alah, kami semua dapat 9A. Tunggu surat nak masuk universiti lah. Tapi result hang teruk. Hang mengaji macam mana? Aku dah agak dah benda ni semua nak jadi. Aku ajak ambil sekolah. Hang tak mau dulu. Hang duduk lab je. Hang jangan cakap macam tu. Buat apa aku nak murah orang? Eh, tak mungkin. Ha, betul eh. Hang tak percaya hang tanya Lee tu. Dia tengok sendiri result hang kat papan nyataan tadi. Lee yang habak kat aku. Dia tengok hang semua fail. Aku fail. Siang malam aku study. Ha, relax lah. Tak apa hang fail, hang boleh ambil paper Julai. Senang kan cakap. Hantar SPM tu susah. Siang malam aku study. Aku tak tidur. Tidur lambat. Aku tak percaya aku fail. Murung. Ya Allah, hang tak percaya apa hang tengok sendiri. Hang tengok sendiri kat sekolah esok. Dia duduk lekat elok ke besar kat papan nyataan tu. Kami tabak hang tak percaya. Siapa nak percaya cakap hang? Aku dah study siang malam. Takkan boleh fail. Hang tahu dah aku tak boleh duit tuition. Tuition? Bukan hang duduk pergi clubbing ke dulu? Hang waktu pergi tuition hang ponteng. Hang pergi ke mana? Ha, waktu tuition hang tak kesian ke kat mak hang tu? Kau keluar duit suruh hang pergi tuition, hang duduk pergi clubbing. Weh man, hang jangan lupa kita pergi clubbing sekali tiga orang. Ha, tiap-tiap malam kita duduk pergi clubbing tu apa? Hang buat lupa pula hang kata dia seorang eh. Tu cerita tahun lepas dah basi lah. Ha, ni ketinggalan zaman, aku tak pergi lah clubbing-clubbing tu. Weh man, hang bila nak insaf? Lepas ni harap-harap hang pergi mengaji kat sekolah swasta. Hang belajar betul-betul. Hang jangan duduk bagi fail lah. Ni, aku nasihatkan hang. Orang suruh sekolah, hang pukul orang tu. Hang pukul orang ni. Hang nak jadi gangster. Jom kawan-kawan balik. Bila masa aku pukul orang, aku pergi sekolah, aku mengaji elok eh. Dia yang pukul orang, kata aku yang pukul. Tapi result aku teruk. Result aku teruk. Aku kena mengaji, aku kena ulang lagi.